Seorang peniaga menggunakan cara unik menghantar minuman menggunakan raga ditarik tali kepada pelanggan yang membeli di gerainya di Medan Selera Hospital Lama Alusta di Alusta, Kedah. Menurut Muhammad Hizi Harun, 45 tahun, pelanggan boleh menghubunginya atau membuat tempahan minuman seperti biasa di gerainya dikenali sebagai Gerai Abang Air Medan Selera Hospital Lama Alusta. Beliau menambah, minuman yang telah disiapkan kemudiannya diletakkan dalam raga diikat tali untuk menghantar tempahan ke seberang jalan. Dengan mereka nak jalan, ada yang orang tua kadang mereka tak boleh main kan. Mereka pesan kat itu, saya letakkan tu lah. Kadang macam kan satu bungkus saja nak kena pusing, nak kiti jauh sangat kesan kat mereka kan. Mereka boleh tentu lah saya. Jadi memang tak cah lah? Haa, tak cah. Kira memang siapa order pun akan terima? Akan terima lah. Tapi kalau dengan waktu sibuk tu, saya lambat sikit lah. Dia pernah tunggu lah tu lah. Mom.